Bayi di ayun lembaga, kepala tanpa badan. Hai semua, hari ini bertemu lagi kita dalam channel Jabio Pangolin. Jabio Pangolin, Jabio Pangolin, yang mana banyak menyimpan cerita-cerita benar dan seram daripada pelbagai sumber maupun individu ataupun sumber daripada internet yang mana berlaku di sekitar kediaman dan kehidupan kita seharian. Ceritanya adalah daripada seorang individu yang kini sudah berusia sekitar 60-an. Dan kisah ini terjadi ke atas dirinya dan anak ketiganya pada sekitar tahun 80-an. Ceritanya adalah seperti ini. Saya seorang pekerja di salah sebuah tempat penanaman tumbuhan yang terjaga. Dan kerja kami adalah menanam pokok-pokok yang kian pupus untuk dipelihara agar generasi akan datang masih dapat melihatnya kelak. Kami tinggal di rumah pekerja yang sinonim dengan rumah panjang bagi sesiapa yang pernah bekerja secara buruh ataupun kontrak. Kawasan rumah kami terdapat 4 barisan memanjang, yang setiap barisan rumah tersebut dihuni oleh sekurang-kurangnya 4 keluarga ataupun 5 keluarga. Dan rumah yang kami tinggal itu terletak di barisan rumah paling belakang. Dan dalam barisan rumah paling belakang itu hanya terdapat 2 keluarga sahaja yang tinggal dalam barisan rumah tersebut. Seperti biasa, rutin harian saya dan suami adalah pergi ke tempat kerja dan balik daripada kerja. Pada suatu masa, saya telah melahirkan anak yang ketiga dan saya diberi cuti untuk berpantang. Hari-hari yang saya lalui sepanjang tempoh berpantang itu adalah hanya menjaga anak ketiga saya itu seorang diri di rumah. Manakala anak saya yang pertama dan kedua pergi ke sekolah seperti biasa, dan tengah harinya barulah mereka kembali ke rumah daripada sekolah. Sepanjang hari daripada pagi hingga ke tengah hari itu, keadaan sekitar rumah pekerja itu memanglah teramatlah sunyi dan sepi kerana semua penghuni lain termasuk suami saya pergi bekerja dan anak-anak semua pergi ke sekolah. Tinggallah saya dan anak ketiga saya sahaja di rumah. Semua kerja-kerja ringan di rumah saya buat dengan hanya apabila anak ketiga saya tertidur di ayunannya, barulah saya mempunyai kesempatan untuk membuat kerja-kerja ringan seperti memasak, makan, minum, ataupun ke tandas. Pada suatu hari, semasa anak ketiga saya itu sedang tidur di ayunannya, saya berasa lapar dan ingin memasak sesuatu di dapur. Lalu saya pergi ke dapur untuk memasak, di mana dapur rumah kami terletak tidak jauh daripada ruang tamu rumah. Dan keadaan ini tidak berapa merisaukan saya apabila anak saya itu sekiranya menangis ataupun terbangun.
dapat didengar atau dilihat daripada dapur rumah. Semasa saya sedang memasak di dapur, saya terlihat ayunan anak saya itu bergerak sedikit. Lalu saya bergegas ke ayunan untuk melihat kalau anak saya itu terbangun. Namun saya terkejut apabila mendapati anak saya itu sedang memegang anak patung kepunyaan kakaknya. Sedangkan anak patung tersebut terletak di bilik kami. Tambahan lagi, anak ketiga saya itu baru saja beberapa minggu selepas dilahirkan. Herannya macam mana dia boleh memegang anak patung milik kakaknya tersebut yang baru sahaja pagi tadi dikemas dan disusun rapi di dalam bilik. Saya tidak hiraukannya, sebab sebelum ini tidak pernah terdapat cerita-cerita pelik di sekitar kawasan tempat tinggal kami itu. Pada keesokan harinya, seperti biasa, suami saya pergi ke kerja dan anak pertama serta anak kedua saya juga pergi ke sekolah. Sama juga dengan jiran-jiran semua pergi ke kerja. Dan saya tinggal berdua dengan anak ketiga saya di rumah, menjalani rutin harian, sementara menunggu masa berpantang saya untuk beberapa waktu sebelum memulakan semula tugasan kerja seperti sebelum-sebelum ini. Dan pada masa yang sama serta jam yang sama, yaitu sekitar pukul 9 pagi, saya berasa lapar dan ingin memasak di dapur, karena pada masa-masa tersebut anak saya yang baru sahaja dilahirkan beberapa minggu yang lalu itu akan tertidur selepas diberi susu. Lalu saya pun berdiri menuju ke dapur untuk mencari apa yang boleh dimasak dan dimakan. Saya pun ternampak beberapa kuntung bunga kantan yang belum dibuka daripada plastik yang baru sahaja dibeli oleh suami saya di kedai semalam. Saya pun menghiris perlahan-lahan bunga kantan tersebut sambil menyanyikan lagu kegemaran saya secara berbisik-bisik untuk menghilangkan suasana yang sepi tersebut. Dan tanpa tidak sadar, saya terhidu suatu wangian yang seakan-akan wangian bunga ros merah. Saya pun berasa pelik karena apa yang saya hiris itu adalah bunga kantan dan bukan bunga ros. Saya beberapa kali menghidu bunga kantan yang saya pegang itu, dan tetap saja wangi bunga kantan yang saya pegang itu adalah wangi sekuntum bunga kantan. Saya berasa heran karena wangian bunga ros merah yang saya terhidu itu amat kuat dan hampir memenuhi seluruh ruang dapur tersebut. Dalam keadaan yang bingung dan pelik, saya tanpa sengaja menoleh ke satu sisi bahagian dapur untuk mencari-cari di mana datang wangian bunga ros merah tersebut. Dan tanpa sengaja saya terpandang samar ke arah ruang tamu rumah kami, tepat di ayunan anak saya yang sedang tidur itu, yang mana di atas ayunan anak saya itu terdapat satu lembaga yang berkepala dan tidak mempunyai badan,
sedang membuai ayunan anak saya sambil melihat tajam ke arah saya dengan pandangan mata berwarna kecoklatan merah dan tersenyum sinis dengan ditutupi beberapa helaian rambutnya yang panjang keriting. Saya dengan rasa yang amat terkejut serta sentak berteriak dan antara takut dan mahu tidak mahu terpaksa untuk coba menghalau lembaga tersebut karena terfikirkan anak saya yang sedang dalam ayunan tersebut. Saya mencapai apa sahaja benda yang ada di sekeliling saya, termasuklah bunga kantan yang saya pegang sebentar tadi, serta pisau yang digunakan. Dalam beberapa saat sahaja, lembaga tersebut terbang meninggalkan ayunan tersebut, dan saya bergegas mengambil anak saya. Dalam masa yang sama juga, banyak orang daripada tempat kerja yang mendengarkan teriakan saya datang untuk melihat di dalam rumah, termasuk suami saya sendiri. Karena tempat bekerja kami tidaklah jauh daripada rumah penginapan pekerja. Sesampai saja jiran-jiran dan suami saya di rumah, saya pun tidak sadarkan diri, dan apabila saya menyadari, saya sedang berada di klinik. Daripada itu saya menjadi trauma dan tidak berani lagi untuk tinggal seorang di rumah tersebut. Selang beberapa minggu, kami pun berpindah ke barisan rumah panjang yang terletak di hadapan sedikit atas nasihat majikan. Halo semua, kisah yang saya ceritakan tadi merupakan sebuah kisah benar daripada seorang individu yang mengalaminya. Dan apa yang saya tahu, pada masa kini tempat pekerjaan dan rumah yang pernah diceritakan tadi sudah tidak berpenghuni. Yang ada cumalah sekitar 2 atau 3 orang sahaja lagi yang masih menjalankan pemantauan tapak pemeliharaan tersebut, dan hanya sebuah rumah lagi yang didiami. Itu pun rumah yang jauh betul-betul di hadapan pintu pagar kawasan tersebut. Semoga kepada semua yang mengikuti perkembangan penceritaan kisah-kisah seram dalam channel saya ini terus melihat dan mengetahui pelbagai lagi cerita-cerita seram yang masih kurang diketahui ataupun belum pernah dikongsikan di mana-mana laman sosial kecuali orang sekeliling individu tersebut. Teruskan bersama saya pada video-video akan datang dengan cerita-cerita baru dan segar.